Bukit TV KPM 6 57 58 59 60. Saya sedang melakukan sedikit regangan untuk otot tricep saya tadi. Barulah saya bersedia sekarang nak bersukan dan beraktiviti . Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Anda sedang menonton Sukses STPM 2021 bersama saya Hanif Shawn, dan hari ini kita akan sama-sama belajar mata pelajaran Sains Sukan 3. Dah boleh agak kan daripada saya buat regangan tadi kan. Dan cikgu kita hari ini akan berkongsi tips dan teknik menjawab soalan supaya kita semua menjadi seorang pelajar yang cemerlang. Itu sangat penting. Dan kalau nak tahu siapakah guru kita, jom sama-sama kita saksikan profil beliau. Ya, cikgu kita iaitu Cikgu Muhammad Zubhi bin Muhammad Khurmain, ya, seorang guru yang mengajar sains sukan dari Kolej Tingkatan 6 Petaling Jaya. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Cikgu, Sean, saya rasa cikgu bersemangat hari ini, ya. Semangatlah. Saya betul-betul lah datang hari ini, memang kita nak bagi teknik untuk pelajar-pelajar, especially untuk pelajar semester 3. Semester 3. Baiklah, saya pasti pelajar-pelajar di rumah pun dah bersedia dan bertenaga. Cikgu, boleh kita mulakan pembelajaran kita? Boleh. Kita teruskan hari ini, ya. Silakan cikgu. Baiklah, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi kepada semua guru-guru Sains Sukan STPM dan juga pelajar-pelajar Sains Sukan STPM, terutamanya untuk pelajar semester 3. So, untuk hari ini, cikgu berada dekat sini untuk kita teruskan dengan kita punya pembelajaran tentang teknik menjawab. Teknik menjawab untuk Sains Sukan semester 3. Baiklah. Saya teruskan dengan apa yang kita akan lalui hari ini. Sebelum kita pergi kepada teknik menjawab, cikgu nak buat beberapa throwback ataupun kita revise balik. Cikgu dah tahu, kamu semua pasti sudah hampir untuk menghabiskan sukatan untuk semester 3. Cikgu cuma nak bagi tahu kandungan di dalam sukatan untuk semester 3. Ada sebab dia kenapa cikgu bagi tahu untuk topik-topik ni. Nanti cikgu akan go through kemudian. Baiklah, yang pertama, untuk topik 1, kita ada kejuruteraan sukan. Topik 2, kita ada psikologi sukan. Topik 3, kita ada lakuan motor. Dan yang keempat, kita ada pengurusan kecederaan sukan. Hanya untuk revision saja, penting sebenarnya ya, untuk ingat topik-topik ini. Seterusnya, hari ini kita akan cuba untuk capai beberapa objektif. Tiga objektif utama adalah, yang pertama sekali, kita nak tengok apa kesilapan-kesilapan yang sering dilakukan oleh pelajar-pelajar ketika menjawab kertas 3 untuk sains sukan. Seterusnya, cikgu akan terangkan pula bagaimana untuk menjawab soalan STPM sains sukan semester 3. Dan akhir sekali, kita akan gunakan soalan contoh untuk kita aplikasikan teknik menjawab yang kita pelajari. Okey, kita teruskan ya. Baiklah, untuk konstruk soalan. Konstruk soalan untuk semester 3, dia terbahagi kepada dua. Yang pertama, kita ada bahagian A dan juga bahagian B. Okey, untuk bahagian B, kita ada 4 soalan struktur. Cikgu biasanya wajibkan pelajar cikgu untuk menjawab semua soalan struktur ni. Kalau ikutkan, memang wajib pun, tak boleh tinggal. Tapi pelajar, bila dia tak yakin, ada setengah pelajar, dia cuba untuk tinggalkan kosong. Walau bagaimana sekalipun, kena juga jawab, penuhkan jawapan di dalam bahagian A ni. Baiklah, yang kedua, kita ada bahagian B. Untuk bahagian B, kita ada 3 soalan esei. 3 soalan esei, pilih 2 sahaja soalan esei daripada 3 soalan. Kebiasaannya, pelajar-pelajar yang rasa dia ada banyak masa, tendensi dia untuk jawab ketiga-tiga soalan tu sangat tinggi. Tapi cikgu sangat galakkan pilih 2 sahaja daripada 3. Baiklah, untuk pembahagian markah, kat atas ni kita boleh tengok. Untuk bahagian A, 30 markah untuk bahagian A. Dan bahagian B, 30 markah untuk bahagian B. Baik, seterusnya untuk bahagian A, soalan struktur. Okey, untuk soalan struktur, kita ada 4 soalan. Soalan 1, 2, 3 dan 4. Berbalik semula, kenapa cikgu revise semula? Kenapa
pentingnya untuk kita ingat setiap topik di dalam sukatan pelajaran semester 3. Kenapa? Kerana setiap soalan sebenarnya telah dihaskan untuk setiap topik. Sebagai contoh, soalan 1 memang untuk topik 1, kejuruteraan sukan. Soalan 2, psikologi sukan, memang untuk topik 2. Soalan 3, memang untuk topik 3, lakuan motor. Dan soalan yang keempat, memang untuk topik 4, pengurusan kecederaan sukan. So, jadi kebiasaannya kalau pelajar ingin mula menjawab, untuk soalan 1, dia dah boleh set dalam minda dia. Okay, soalan 1 untuk topik 1. Jadi semua konten, semua ilmu, semua knowledge adalah datang daripada topik 1 untuk soalan nombor 1. Begitu jugalah untuk soalan 2, 3 dan juga 4. Okey. Seterusnya kita pergi soalan di bahagian B. Kalau pelajar-pelajar tengok, berbanding dengan soalan bahagian A, cikgu tak letakkan nama-nama topik. Cikgu just letak soalan 5, 6 dengan 7. Baiklah, kenapa? Kerana untuk bahagian B, soalan 5, 6 dengan 7, kebiasaannya adalah antara keempat-empat topik di dalam sukatan pelajaran. Jadi ada probability topik mana yang nak keluar untuk setiap soalan. Boleh jadi daripada topik 1, 2 dan 3, ataupun topik 2, 3 dan 4, ataupun topik 1, 3 dan 4. Itu je probability dia. Soalan 5, kalau pelajar baca rangsangan soalan, kena tahu itu topik berapa. Nanti cikgu akan terangkan dengan lebih detail. Semua soalan bernilai 15 markah. Bukannya masuk, jawab 2 soalan 15 markah. Tidak. Setiap satu soalan bernilai 15 markah. Jawab 2 soalan, jumlah untuk kedua-dua soalan adalah 30 markah. Okay, kita bergerak dekat objektif pertama yang kita cuba nak capai. Kita nak faham apa kesilapan yang selalu dilakukan oleh pelajar ketika menjawab soalan sasukan semester 3. Yang pertama, menulis isi jawapan tanpa huraian pada bahagian B. Tengok pelajar-pelajar. Isi jawapan. Dia tulis isi jawapan, tapi soalan jawapan tersebut memerlukan huraian. Tapi dia tak tulis huraian. Okey. Yang kedua, kita ada menghuraikan, menjelaskan atau memerihalkan soalan tanpa mengikut panduan kata tugas. Nanti cikgu akan pergi kepada kata tugas. Cikgu akan explain di mana setiap kata tugas sebenarnya menyumbang kepada cara menjawab yang berbeza. Kita tengok, menghurai, menjelas dan memerihalkan. Ini adalah bentuk-bentuk kata tugas. Setiap kata tugas, cara jawab dia sebenarnya berbeza. Pelajar tak boleh anggap macam kata tugas hurai ke, jelas ke, perihalkan ke, semua jawapan, bentuk jawapan dia adalah sama. Tak. Berbeza. Ini selalu yang calon selalu buat, yang menyebabkan calon kilang markah. Dia tidak faham tentang penggunaan kata tugas ni. Okey, yang ketiga, mengulang isi jawapan sebagai huraian, penjelasan atau penerangan jawapan dengan ayat yang berbeza. Yang ni antara yang popular jugalah. Kesilapan ni antara yang paling popular. Apabila calon, dia tulis isi jawapan, kemudian dia tulis huraian, dianggap huraian tu adalah huraian kepada isi jawapan. Sedangkan sebenarnya, maksud yang sama untuk kedua-duanya. Huraian dia, maksud dia sama dengan isi, tapi dia olah ataupun ubah ayat sahaja. Okey, kesilapan yang seterusnya adalah penulisan penerangan atau huraian yang panjang, tetapi tidak tepat atau tidak relevan. So, pelajar-pelajar jangan ingat kertas tersebut akan ditimbang. Bukannya dia tulis 2 keping, 3 keping, 4 keping, lepas tu dia dapat banyak markah. Tak. Ini masalah dia apabila pelajar, dia tulis isi huraian panjang, berjela-jela huraian. Tapi ni, tak ada markah yang boleh diberikan dekat huraian. Sebab huraian yang diberikan tidak tepat. Dia berbalik kepada kesilapan yang paling dominan tadi. Kesilapan yang kedua, di mana sebenarnya dia tidak faham macam mana penggunaan kata tugas dan cara nak menulis berdasarkan pada kata tugas. Okey, kita teruskan. Kita dah capai objektif yang pertama, 4 kesilapan dominan. So, cikgu harap pelajar-pelajar semua boleh faham kesilapan yang selalu dilakukan dan cuba untuk elakkan kesilapan-kesilapan tersebut. Okey, kita pergi kepada objektif kita yang kedua. Macam mana sebenarnya kita nak jawab soalan? So, cara yang tepat untuk kita menjawab soalan, yang pertama sekali, membaca rangsangan soalan dan meneliti kata tugas. Bila kita baca rangsangan soalan, rangsangan di dalam kertas sains sukan STPM semester 3 ada pelbagai.
kita boleh terima rangsangan dalam bentuk gambar rajah, kita boleh terima rangsangan dalam bentuk jadual, kita boleh terima rangsangan dalam bentuk ayat. So rangsangan ni penting kerana rangsangan adalah penyumbang kepada tips-tips untuk menjawab soalan, sub-soalan yang diberikan. Baiklah. Cikgu, seperti panduanlah cikgu untuk menjawab soalan yang diberikan itu. Ya, betul. Rangsangan merupakan panduan kepada nak menjawab soalan. Seperti yang cikgu katakan, dalam bentuk gambar rajah ataupun mungkin jadual juga, ya cikgu, graf sebagainya, ya, sebagai panduan jawapan. Betul. Baik. Baiklah, dalam cara yang pertama, kita ada juga teliti kata tugas. Selepas kita baca rangsangan, pastikan baca rangsangan sampai habis. Teliti kata tugas, setiap sub-soalan di dalam soalan, dia ada kata tugas. Tiada soalan yang tak dibekalkan kata tugas. Kalau tak, macam nak rujuk kepada bentuk soalan, betul? Teliti kata tugas. Nanti cikgu akan pergi kepada kata-kata tugas dan cikgu akan beri penerangan. Berdasarkan setiap kata tugas, macam mana kita nak jawab soalan. Okay, boleh, Syana? Yang kedua, kita ada membaca kehendak soalan. Kebiasaannya kehendak soalan hadir selepas kata tugas. Di mana sebagai contoh, apakah tiga faktor? Itu kehendak soalan. Tetapi bukannya bermakna, tiga faktor. Okey, boleh belum jawab dah. Tidak. Pelajar perlu membaca soalan sehingga habis. Yang ini pun antara mungkin kesilapan yang paling besar. Tapi bukan daripada aspek penulisan jawapan lah, Hanif, eh? Dia lebih kepada aspek membaca soalan tu. Dia baca soalan tak habis, dia tertinggal isi-isi penting dalam soalan tu. So jadi jawapan yang diberikan pun sama ada salah ataupun tak relevan. Okay, yang ketiga, kita ada merujuk panduan markah. Panduan markah penting selepas kita selesai membaca kehendak soalan. Kerana kita nak tentukan adakah jawapan yang kita perlu tulis memerlukan huraian ataupun tidak. Adakah kita perlu memberikan pernyataan sahaja? Adakah kita perlu memberikan maksud ataupun definisi? Penting. Kalau kita beri maksud ataupun definisi, berapa kata-kata kunci yang kita perlu letak untuk memastikan kita tidak kehilangan markah. Baiklah, yang terakhir sekarang adalah merangka jawapan. Maksudnya kita dah selesai baca rangsangan, tengok kata tugas, tengok kehendak soalan, tengok panduan markah. Barulah kita boleh mula merangka jawapan. Kalau perlu isi dan huraian, kita tulis isi dan huraian. Kalau tak perlu huraian, kita boleh tulis isi sahaja. Berapa isi yang kita perlu tulis. Baik, ini adalah slot di mana cikgu akan menerangkan kata tugas dan juga penerangan. Okey, Anif, boleh sama dengan cikgu, eh? Boleh, cikgu. Kita boleh go through kata tugas ni. Okey, yang pertama sekali kita ada nyatakan. Okey, kata tugas nyatakan, memberi jawapan yang spesifik tanpa memerlukan penerangan huraian sebagai sokongan. Kita tengok sini, tanpa memerlukan penerangan ataupun huraian. So maksudnya, apabila pelajar jumpa je kata tugas nyatakan, dia tahu dah. Okey, yang jawapan yang perlu diberikan untuk soalan ini tidak memerlukan sebarang huraian. Hanya ayat yang menyatakan untuk menjawab soalan tersebut. Baiklah, seterusnya kita ada perihalkan. Perihalkan di mana pelajar perlu menyatakan fakta atau isi utama. Maksudnya dia boleh beri fakta ataupun isi. Kemudian menceritakan. Menceritakan. Nanti saya akan bagi satu contoh soalan. Soalan perihalkan ni. Kita tengok macam mana nak jawab dalam bentuk menceritakan mengenai fakta atau isi utama tersebut sebagai sokongan kepada isi utama. Seterusnya kita ada apakah. Kata tugas apakah, memberi maklumat yang khusus ataupun spesifik. So apa, sebagai contohlah kalau kita gunakan soalan yang ringkas ataupun mudah ni, apakah warna batu itu? Kita spesifik, khusus. Warna batu itu ialah kelabu. Kena khusus dan spesifik. Seterusnya kita ada jelaskan. Sama juga macam perihalkan, kita perlu beri isi dan juga fakta. Memberi fakta ataupun isi. Tapi huraian dia adalah dalam bentuk sebab. Sebab sebagai satu sokongan kepada fakta ataupun isi utama tersebut. Okay, seterusnya kita ada berikan. Memberi jawapan yang spesifik tanpa memerlukan penerangan huraian sebagai sokongan. Yang ni pun tak perlukan huraian ataupun sokongan kalau kita jumpa kata tugas berikan. Seterusnya kita ada huraikan.
memberi fakta ataupun isi juga secara terperinci, huraian dan contoh. Huraian dan contoh. Huraian dan contoh. Sebab dia ada pattern dia. Kalau untuk huraian ni, kalau tadi cikgu bagi tahu yang kita perlu rujuk panduan markah. Betul tak ni? Bila rujuk panduan markah, sebagai contoh, huraikan dua. Kebiasaannya, panduan markah yang diberikan adalah 6. So, maksudnya memberi satu fakta atau pengisi, diikuti sebagai satu huraian, diikuti satu contoh. So, 3 markah mewakili untuk satu fakta. Okey. Seterusnya, kita ada takrifkan. Takrifkan yang ni, memberi keterangan jelas, tepat dan khusus tentang makna sesuatu perkataan. Yang ni saya cikgu rasa semua tak ada masalah lah. Sebabnya kalau dalam sukatan pelajaran saya suka STPM semester 3, terma-terma yang memerlukan definisi memang dah diberikan. Dan kalau pelajar-pelajar nak jawab takrifkan ni, mesti sebiji-sebiji macam dalam tu. Tak boleh tinggal kata kunci yang penting. Kalau definisi dia dalam rujukan macam tu, dalam exam, kalau keluar soalan takrifkan, kena bagi jawapan macam dalam rujukan. Seterusnya, kita ada apakah yang dimaksudkan. Okay, yang ni pelajar-pelajar kena berhati-hati sebenarnya. Sebab kedua-dua kata tugas ni nampak hampir sama sebenarnya. Tapi cara menjawab adalah berbeza. Di mana takrifkan apa yang pelajar belajar di dalam rujukan, itulah yang pelajar perlu tulis. Tetapi apakah yang dimaksudkan adalah pelajar perlu memberi maksud tetapi dalam bentuk pengolahan ayat. Ayat yang diolah, maksud dia masih lagi sama. Tak boleh lari. Seterusnya, kita ada senaraikan. Memberi jawapan yang spesifik tanpa memerlukan penerangan atau huraian sebagai sokongan. Senaraikan. Senaraikan barang-barang yang perlu dibeli. Buat satu senaraikan. Sama juga dengan kata tugas senaraikan yang ni. Apabila kita jawab dalam kertas sains sukan STPM semester 3, buat senarai. Tak perlu hurai, tak perlu bagi penerangan untuk sokongan kepada isi tersebut. Okey. Baiklah cikgu, saya rasa ini sangat penting ya, dengan kata-kata tugas dan penerangan ya. Tapi kita akan berehat sebentar sambil rakan-rakan saya di rumah, kita ingat balik apa kata-kata tugas yang cikgu Sophie dah kongsikan tadi dengan penerangan itu. Kita akan berehat sebentar, tetapi jangan ke mana-mana, teruskan bersama kami di Sukses STPM 2021 di Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali bersama kami di Sukses STPM 2021. Hari ini kita sedang belajar mata pelajaran Sains Sukan 3 ya, dan bersama saya ialah Cikgu Sophie. Dan sekarang Cikgu Sophie akan berbincang lebih mendalam mengenai bahagian A untuk mata pelajaran ini Cikgu ya. Okey, betul Anif. Baik, silakan Cikgu. Baiklah, seterusnya kita pergi kepada bahagian A dulu. Seperti yang cikgu dah explain tadi, bahagian A, jumlah markah untuk bahagian A adalah 30 markah. So, cikgu dah susunkan panduan-panduan yang kita perlu gunakan untuk kita jawab bahagian A. Cikgu hanya akan terangkan secara ringkas, baca rangsangan, kemudian diikuti dengan teliti kata tugas, rujuk panduan markah, mula merangka jawapan. Itu panduan yang pelajar perlu ikut. Tapi untuk anggaran masa, yang ni biasanya cikgu tak adalah wajibkan. Maksudnya, pelajar kena set masa 40 minit. Jawab. Kalau tak habis, dah 40 minit. Berhenti pula menjawab. Jangan macam tu. Dia adalah anggaran masa menjawab. 40 minit, 4 soalan. Maksudnya anggaran 10 minit untuk satu soalan. Jadi maksudnya baca rangsangan, teliti kata tugas, rujuk panduan markah dan menulis rangka jawapan dan menulis jawapan perlu dilakukan dalam tempoh 10 minit. Baik, kita pergi kepada contoh soalan. Yang ini kita tengok contoh soalan. Gaya kejurulatihan yang dipraktikan seorang jurulatih untuk atlet novice ialah faktor utama yang menyumbang pada prestasi dan pencapaian atlet. Okey, ini adalah rangsangan. Contoh rangsangan, Anif. Ya, cikgu. Di mana pelajar perlu membaca rangsangan dengan baik dan betul. Yang kedua, diikuti dengan sub soalan. Nyatakan 4 faktor yang mempengaruhi gaya kejurulatihan seorang jurulatih semasa melatih atlet novice itu. Okey, Anif kalau tengok soalan kan? Ya, cikgu. Kalau based on panduan yang cikgu bagi tadi, Anif dah boleh nampak belum apa yang Anif kena buat pertama sekali?
Saya perhatikan nombor satu ada kata tugas iaitu nyatakan. Aha. Yang diminta juga ialah empat faktor. Dan jika saya perhatikan markah juga adalah empat markah. Maka jawapan saya haruslah agak spesifik dan perlu huraian ringkas. Ataupun tidak? Tidak perlu huraian juga, kerana agak ringkas. Hanif pun boleh faham. Tengok kata tugas, cikgu ada terangkan kata tugas tadi. Hanif pun macam, oh, okey, nyatakan. Penerangan memang tak perlu huraian. Kita tengok markah, pandang markah 4, dia minta 4 faktor. Jadi tak perlu sebarang huraian untuk soalan ni. Baik. So, jadi tambahan pula, dalam kertas Sains Sukan STPM semester 3, sudah disediakan 4 ruang. Setiap ruang pula diletakkan dengan numbering. Kebiasaannya dalam bentuk Roman number lah. So, jadi pelajar-pelajar sudah sedia tahu yang ruang ini disediakan untuk satu ruang untuk satu jawapan. Jadi tak bolehlah macam pergi tambah Roman number sendiri dekat bawah, kemudian tambah lagi jawapan. Tak boleh. Okay. Yang ini adalah contoh soalan kedua. Rangsangan yang sama, cuma soalan berbeza lah. Soalan B, kata tugas, kita tengok, nyatakan. Kemudian kendak soalan 4, ciri gaya kejuruteraan yang sesuai untuk melatih atlet novice. Okay, kita pergi kepada panduan yang kita pelajari tadi. Okay, kita tengok, cikgu dah tunjukkan. Okay, untuk soalan 1A. Jadi, kalau Hanif tengok, soalan ya, nombor 1. Cikgu bulatkan pada nombor 1. Kemudian rangsangan gaya kejurulatihan. So, berbalik kepada awal-awal tadi yang kita belajar. Topik 1, kejurulatihan sukan. So, maksudnya soalan nombor 1 memang untuk topik 1. Untuk kejurulatihan sukan. So, pelajar-pelajar dah boleh set dalam minda soalan nombor 1 untuk kejurulatihan sukan. Janganlah pergi ambil konten-konten ataupun kandungan dalam lakuan motor topik 3 dia pergi tulis pula dekat soalan nombor 1. Okey. Soalan A dan juga soalan B, kita ada kata tugas yang sama, nyatakan. So, jadi maksudnya kedua-dua soalan tidak memerlukan sebarang huraian ataupun penerangan. Okey, kemudian pelajar-pelajar dikehendaki membaca kehendak soalan. Kehendak soalan semestinya hadir selepas kata tugas. Cuma macam mana pelajar nak tentukan berapa kehendak soalan yang nak ditulis jawapan dia. Soalan A, 4 faktor yang mempengaruhi gaya kejurulatihan. So maksudnya kena tulis 4 faktor. Soalan B, 4 ciri gaya kejurulatihan yang sesuai untuk melatih atlet novice. Jadi ada juga beberapa isu tentang soalan ni apabila pelajar-pelajar tidak berapa pasti dengan terma yang digunakan dalam soalan ni. Contohnya kat sini kalau anda tengok atlet novice. Ada setengah pelajar dia tak tahu apa benda novice ni. Kenapa ada perkataan novice ni? Bila dia tak tahu apa yang dimaksudkan dengan novice, so jadi dia tak tahulah. Macam mana nak tulis jawapan? Betul. Susah untuk membezakan antara atlet yang novice ataupun yang elite atau yang berpengalaman je. Ya, betul. Tapi dalam situasi ni Hanif, dia tak tahu apa novice tu. Betul. Dia memang tak tahu apa yang dimasukkan dengan novice. Dia tahu atlet je. Tak pernah jumpa perkataan novice. Okey. Kemudian kita tengok kepada panduan markah. Soalan A 4 markah, soalan B pun 4 markah juga. So maksudnya memerlukan 4 fakta ataupun isi untuk soalan A, 4 fakta ataupun isi untuk soalan B lah. Okey, seterusnya kita tengok contoh jawapan. So, berdasarkan kepada soalan-soalan tadi, kita dah tengok, kita dah tahu, okey, kita dah baca rangsangan dengan baik. Kita tahu maksudnya, okey, rangsangan ni memerlukan jawapan untuk topik 1. Sebenarnya, kita boleh kecilkan lagi skop. Sebabnya, dalam topik 1, kita banyak subtopik. Kalau kita baca rangsangan, kita boleh kecilkan lagi kita punya konten di dalam sukatan tu. Kalau kita tengok, gaya kejurulatihan. Dalam sukatan pelajaran semester 3, topik 1, ada subtopik gaya kejurulatihan. So, jadi pelajar-pelajar boleh ambil semua isi ataupun kandungan di dalam gaya kejurulatihan je. Tak perlu pergi subtopik-subtopik yang lain. Okay. Soalan A, 4 faktor yang mempengaruhi gaya kejurulatihan. Kalau kita tengok kehendak soalan, faktor yang mempengaruhi gaya kejurulatihan seorang jurulatih semasa melatih atlet novice. 4 markah. So, maksudnya apa yang jurulatih
faktor-faktor penting yang jurulatih kena ambil tahu semasa nak latih atlet tu. Contoh-contoh jawapan, pengalaman sedia ada, tahap kejelasan, kemahiran asas, sejarah kesihatan atlet. Kalau Hanif tengok, jawapan dia tak panjang pun, betul tak? Betul, cikgu. Tak ada pun kena tulis berjela-jela. Tak payah menceritakan, tak payah memberi contoh. Betul, tak, payah. Tak perlu. Ha. Just cukup sekadar pelajar jawab soalan dia. Faktor mempengaruhi gaya kejuratan, pengalaman sedia ada. Kalau kita fikir semula pun, okay, pengalaman penting. Kalau jurulatih tak ambil kira pengalaman atlet, susah juga. Dia tak boleh bagi latihan yang lebih advance ataupun latihan yang di luar pengetahuan atlet tersebut. Okay, kita pergi kepada soalan B. Nyatakan 4 ciri gaya kejuratan yang sesuai untuk melatih atlet novice. Kalau pelajar dia tak baca soalan ini dengan baik, dia akan end up memberi jawapan gaya-gaya kejurulatihan. Tidak kalau, khusus ya cikgu, kepada atlet novice saja, tetapi yeah, secara am. Betul, tak boleh secara am. Dia kena kepada atlet novice saja sebab berbeza antara atlet elite, atlet amatu. Atlet novice ni memang atlet yang betul-betul mula nak belajar sukan tersebut. Okey. Contoh jawapan, wajib untuk atlet mengikut arahan jurulatih. Kedua, komunikasi sehala antara jurulatih dan atlet. Ketiga, arahan adalah tetap daripada jurulatih. Keempat, jurulatih bersifat dan bertindak tegas. Ini sebenarnya adalah di bawah salah satu gaya kejurulatihan. Di mana gaya kejurulatihan autokratik sebenarnya yang digunakan. Autokratik ni kalau anda nak tahu, merupakan gaya kejurulatihan yang jurulatih je yang bagi keputusan. Orang lain tak boleh bagi pendapat ataupun tak boleh berkongsi pendapat. Sebab tu contoh-contoh jawapan dia, memang kalau Hanif tengok semua memang yang daripada jurulatih tu sendiri. Cikgu, okay. Kita ada soalan seterusnya. Soalan yang seterusnya. Baik. Okay, soalan yang seterusnya, seorang gimnas dalam menjalankan latihan di gimnasium ketika membuat pendaratan, atlet telah jatuh dan tak mampu bergerak. Atlet mengalami patah pada tulang femur dan diberi rawatan imobilisasi. Okey, soalan A dan juga B. Kalau anda tengok kata tugas nyatakan, kemudian panduan kehendak soalan, tanda fizikal yang boleh mengesahkan atlet mengalami patah. Untuk soalan B, sebab atlet itu perlu mengurangkan pergerakan. Sama juga, lebih kurang macam contoh soalan yang pertama tadi. Kita tengok panduan markah 4 untuk soalan A, 3 untuk soalan B. Kemudian ruang disediakan dan juga Roman number. Kita gunakan panduan yang samalah. Kita tengok apa dia kata tugas. Kemudian kehendak soalan, kita pastikan apa kehendak soalan dia. Diikuti pula dengan panduan markah. So untuk soalan ini sama juga. Kita perlu memberi fakta ataupun isi, tidak perlu sebarang huraian ataupun penerangan. Jadinya sebelum cari terlupa, kalau Hanif tengok soalan nombor 4. Saya bulatkan kat situ. So, maksudnya soalan nombor 4 khas untuk topik 4, pengurusan kecederaan sukan. Sebab tu contoh soalan dia pun tentang pengurusan kecederaan sukan. Baiklah, ini adalah contoh jawapan. Contoh jawapan untuk soalan bahagian A ni. Cikgu nak tekankan tentang antara kesalahan-kesalahan yang pelajar kerap buat untuk soalan bahagian A. Di mana kita pergi pada contoh jawapan yang pertama dan keempat untuk soalan A. Yang pertama, mengalami kesakitan ketika bergerak pada kawasan kepatahan. Jawapan nombor 4, dia tulis atlet merasa sakit ketika dirawat. Walaupun kedua-dua ayat ni berbeza, tetapi disebabkan kedua-dua ayat untuk jawapan nombor 1 dan 4 ni, dia punya maksud sebenarnya hampir sama. So jadinya kedua-dua jawapan ini sepatutnya yang mendatangkan 2 markah. Pelajar hanya dapat 1 markah sahaja walaupun untuk 2 jawapan berlainan. Ini yang saya maksudkan dengan menulis jawapan tapi ayat berbeza. Betul. Isi dan makna sama. Cikgu nak tekankan pula kepada jawapan B ni. Contoh jawapan B ya. Okey, pelajar sepatutnya kena jawab berdasarkan kepada panduan markah 3 markah saja. Kemudian dia minta pula 3 sebab. So sepatutnya pelajar bagi 3 sebab saja. Bila dia bagi lebih, dia tambahlah sendiri. Dia tulis pakai pen sendiri, dia tambah Roman number 4 ni. Lepas tu dia tulislah tambah jawapan dengan harapan kalau jawapan nombor 1 salah, tak apa, dia ada backup dekat bawah. Tapi pelajar-pelajar jangan anggap begitu. Kerana jawapan tambahan sendiri ni kebiasaannya memang tidak akan dikira ataupun ditanda. Dia dah ada ruang, dah ada Roman number.
isi jawapan di dalam ruang yang disediakan sahaja. Baiklah cikgu, kita pun sudah mengupas ya bahagian A untuk mata pelajaran Sains Sukan 3 ini. Tapi kita akan berehat sebentar. Kalau nak tahu lebih lanjut, teruskan bersama kami di Sukses STPM 2021 Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Ya, kembali bersama kami di Sukses STPM 2021 Didik TV KPM. Saya bertenaga kerana hari ini kita sedang belajar mata pelajaran Sains Sukan 3. Bersama saya ialah Cikgu Sophie, dan sekarang Cikgu Sophie, untuk anda semua cemerlang, Cikgu Sophie akan berkongsi dengan kita cara-cara ataupun panduan menjawab soalan untuk bahagian B pula Cikgu. Ya. Baik, terima kasih, silakan Anna. Cikgu. Masih silakan lagi cikgu bersemangat dengan saya. Baiklah, kita pergi pula kepada panduan untuk menjawab soalan bahagian B. 30 markah untuk bahagian B. Panduan yang sama, cuma untuk bahagian merangka jawapan. Panduan yang sama, baca rangsangan, teliti kata tugas, merujuk panduan markah. Cuma pada bahagian merangka jawapan, di sini kebiasaan untuk bahagian esei, jawapan-jawapan yang perlu diberikan oleh pelajar memerlukan huraian ataupun penerangan sebagai sokongan. Anggaran masa untuk menjawab bagi bahagian B adalah 50 minit. Tiga soalan yang diberikan, pelajar boleh pilih dua soalan. Setiap satu soalan, pelajar peruntukkan 25 minit. So, jumlah adalah 50 minit untuk kedua-dua soalan. Baiklah, kita pergi kepada contoh jawapan bahagian B. Rangsangan yang diberikan, kita punya Pocket Rocket Man. Ya, cikgu. Betul. Azizul Hasni Awam. Atlet lumba basikal yang berjaya di Pesada Sukan Antarabangsa. Faktor motivasi intrinsik dan ekstrinsik telah membantu kejayaan beliau dalam sukan itu. Agak-agak kalau Hanif tengok pasangan, agak-agak topik berapa kalau pasal motivasi ni? Adakah ini mengenai psikologi sukan, cikgu? Betul Hanif, pandai. Tengok baca rangsangan pun kita dah boleh decide. Okay, this questions adalah untuk topik 2, psikologi sukan. So pelajar boleh bersedia dengan semua pengetahuan tentang topik 2, psikologi sukan. Okey, contoh sub soalan untuk soalan nombor 6, apakah yang dimaksudkan dengan motivasi intrinsik kata tugas? Apakah yang dimaksudkan dengan motivasi intrinsik? Apakah tadi maksud, apakah yang dimaksudkan? Tadi Hanif saya cikgu bincang tentang perbezaan antara takrifkan dengan apakah yang dimaksudkan. Betul. Maksud sesuatu perkataan dengan pengolahan ayat. Kemudian kehendak soalan, motivasi intrinsik. Panduan untuk pelajar-pelajar menjawab adalah jawapan boleh ditulis dalam satu perenggan, tetapi ayat tidak boleh terlalu panjang. Sebab satu markah saja ni. Tak payahlah tulis panjang berjela untuk satu markah. Nanti dengan nak jimat masa lagi, lebih baik kita spend lebih banyak untuk soalan lain. Betul. Okey, kita pergi kepada contoh jawapan ya. Okey, apakah yang dimaksudkan? Maksudnya kita tulis dengan pengolahan ayat tetapi maksud masih tidak lagi berbeza. Okey, maksud motivasi intrinsik ialah faktor dalaman dari dalam diri atlet itu sendiri yang boleh meningkatkan dan memberikan motivasi kepada mereka untuk mencapai kejayaan. Saya sertakan sekali dengan contoh soalan kalau ada soalan takrifkan motivasi intrinsik untuk pelajar-pelajar nampak perbezaan. Menjawab kata tugas apakah yang dimaksudkan dengan kata tugas takrifkan. Kalau kata tugas takrifkan motivasi intrinsik, yang ini memang seperti yang di dalam rujukan. Pelajar tidak, ayat pelajar tidak boleh lari daripada ayat yang di dalam rujukan untuk takrifkan. Motivasi intrinsik ialah motivasi yang timbul atau wujud dalam diri seorang untuk mencapai matlamat dan objektif. So kalau dalam exam ada kata tugas takrifkan, pelajar-pelajar kena jawab macam ni. Tetapi kalau untuk kata tugas apakah yang dimaksudkan, kalau ni tengok kedua-duanya kan? Ya cikgu. Kalau baca untuk apakah yang dimaksudkan, sebenarnya hampir sama, betul? Hampir sama. Dengan motivasi intrinsik. Kerana jawapan untuk kata tugas apakah yang dimaksudkan adalah pengolahan ayat. Tetapi maksud masih tidak lari daripada motivasi intrinsik itu sendiri. Okey. Seterusnya kita ada soalan B. Perihalkan empat faktor ekstrinsik yang telah membantu beliau mencapai kejayaan di peringkat antarabangsa. Kata tugas perihalkan ni. Yang ni tadi yang cikgu nak bagi tahu. Macam mana kita nak menceritakan berdasarkan kepada fakta ataupun isi. Baiklah.
Kehendak soalan, empat faktor ekstrinsik yang telah membantu beliau untuk mencapai kejayaan di peringkat antarabangsa. Kemudian, panduan markah, 8 markah. Ha, saya sertakan juga dengan panduan lah macam mana kita nak menulis jawapan untuk bahagian B ni. Okey, perenggan 1, perenggan 2, perenggan 3 dan perenggan 4, satu isi bersama dengan satu huraian. Untuk perenggan 1, perenggan 2, satu isi satu huraian. Perenggan 3, satu isi satu huraian. Dan perenggan 4, satu isi dan juga satu huraian. So, jadi setiap perenggan membawa jumlah 2 markah lah. Dua markah untuk setiap perenggan. So, jadi jumlah adalah 8. Kita tengok kepada contoh jawapan tu soalan soalan B. Baik. Jawapan yang pertama, contoh jawapan yang pertama, faktor peralatan yang disediakan. So, jadi pelajar-pelajar menjawab berdasarkan kepada kehendak soalan. Dah beri dah faktor ekstrinsik tadi. Faktor ekstrinsik tadi adalah faktor peralatan. Ekstrinsik means faktor luaran. Macam mana atlet itu boleh berjaya disebabkan oleh faktor luaran. Okey, kita pergi kepada huraian yang saya nak bagi tahu tadi, menceritakan. So, jadi pelajar perlu tulis dengan menceritakan tentang fakta ataupun isi yang diberikan tadi. Kalau dalam contoh jawapan ni, dia ceritakan tentang peralatan dan kemudahan yang disediakan, sentiasa berada dalam keadaan baik dan diselenggara sepanjang latihan. Ni nampak tak penulisan dia, dia menceritakan semula kepada faktor tu. Ya, cikgu. Dia seolah-olah macam kita berceritalah. Kenapa Hanif rasa yang faktor peralatan ni merupakan faktor ekstrinsik? Kemudian Hanif cerita balik kat saya, peralatan dan kemudahan yang disediakan tu sentiasa berada dalam keadaan baik dan diselenggara, betul. Okey, tak apa, kita pergi kepada contoh jawapan yang seterusnya. Boleh, cikgu. Okey, faktor tajaan yang diberikan. Kita tengok kepada huraian yang menceritakan semula kepada fakta dan isi tersebut. Tawaran yang menarik dari pihak penaja dalam pelbagai bentuk seperti barang asukan menjadikan atlet lebih bermotivasi. Okey, macam mana Hanif? Nampak tak? Dia menceritakan semula. Ada nampak kesinambungan tu, cikgu, antara huraian itu dengan isi utama yang telah diberikan. Betul. Ya. Sebabnya dia ceritakan semula je. Berdasarkan kepada faktor tersebut. Kalau kita tengok contoh jawapan yang ketiga dan keempat untuk soalan B, faktor ganjaran. Yang ni, kalau kita sebagai atlet kan, kalau saya minta Hanif ceritakanlah. Ya, Hanif kalau masuk pertandingan, agak-agak kenapa? Kenapa Hanif bersemangat sangat berlatih untuk masuk pertandingan tu? Kalau Hanif hanya jawab apa? Kalau untuk saya, mungkin seperti yang cikgu tulis tu, cikgu, ganjaran juga saya rasa mainkan peranan yang penting. Betul. Kita kalau masuk salah satu jenis pertandingan, kita mesti tengok pada ganjaran yang ditawarkan. Betul. Kita mesti tengok first prize apa, second prize apa, berapa, third prize apa. Kita tengok adakah lumayan ganjaran yang ditawarkan. Hanif jawab macam tu pun sebenarnya dia adalah bentuk penceritaan kepada faktor tu. Untuk kata tugas periakan. Tapi dalam exam, saya selalu ingatkan pelajar saya, kamu boleh bagi jawapan secara lisan, tapi janganlah dalam exam tulis macam kamu cakap secara lisan. Dalam exam kita kenalah tulis dengan ayat yang formal kan. Betul. So jadi kena tulis dalam ayat yang baik. Okay. Untuk contoh jawapan ketiga, faktor persekitaran kondisif. Sama juga, menceritakan semula cuaca dan iklim yang baik serta bersesuaian dengan sukan membolehkan atlet mengadaptasi dengan lebih baik. Ini adalah contoh soalan untuk kata tugas periakan. Boleh Anif? Boleh, cikgu. Okay, kita teruskan dengan soalan yang seterusnya. Jelaskan tiga faktor intrinsik. Kalau tadi ekstrinsik, luaran, yang ini intrinsik, dalaman, yang boleh menyebabkan kemerosotan. Tadi berjaya, yang ini merosot. So, kalau kita tengok kata tugas, jelaskan, memberi fakta atau isi dengan sebab. Kemudian diikuti dengan kehendak soalan, tiga faktor intrinsik. Saya ingatkan semula, perlu membaca kehendak soalan dan diikuti dengan soalan sehingga habis. Jangan berhenti dekat tiga faktor intrinsik, dah. Dia stop, dia terus tulis jawapan. Seterusnya adalah panduan markah, 6 markah. Panduan, perenggan 1, satu isi bersama satu sebab. Perenggan 2, satu isi satu sebab. Perenggan 3, satu isi satu sebab. Setiap perenggan 2 markah. So, jumlah adalah 6 markah lah. Okey, kalau Hanif tengok yang ni, contoh jawapan yang saya berikan. Kalau tadi contoh jawapan untuk soalan B, saya tulis dalam bentuk numbering, kemudian point. Tapi kali ni, saya tulis dalam bentuk perenggan. Kedua-dua cara menulis jawapan diterima. Tiada masalah.
Kerana ada setengah student dia keliru. Boleh ke kita jawab dalam bentuk poin cikgu? Boleh, tak ada masalah. Okey, ini adalah contoh dalam bentuk penulisan perenggan. Kita tengok tiga faktor intrinsik yang boleh menyebabkan kemerosotan prestasi seorang atlet. Kekurangan motivasi dalam diri, kemudian diikuti dengan sebab. Sebabnya adalah tumpuan atlet terjejas dan tidak mencapai matlamat. Dan tidak mencapai matlamat, tak maaf, untuk prestasi yang baik. Ini rasa, ini sebab tak kepada fakta dan insiden? Sebab juga. Kekurangan motivasi dalam diri menyebabkan tumpuan atlet terjejas dan tidak mencapai matlamat. Ya, itu betul. Adalah sebab kepada isi tersebut. Kita nak memberi sokongan kepada fakta dan isi ni. So, jadi kita belajar tadi kata tugas jelaskan perlu fakta dan isi dengan sebab. Sebab. So, jadi ini sebab dia lah. Okay. So, contoh jawapan yang kedua, tiada semangat cinta akan negara atau tiada semangat patriotisme. Jadi, sebab menyebabkan atlet tidak berusaha bersungguh-sungguh. Sebab juga. Yang ketiga, terlalu mengikut personaliti yang introvert, fakta dan isi dalam diri menyebabkan kesukaran menyesuaikan diri untuk berlatih atau bersama rakan sepasukan. Okey. Okey, ini adalah contoh soalan di bahagian B dengan jawapan yang selalu menyebabkan pelajar kehilangan markah. Saya bagi satu saja contoh soalan. Jelaskan empat faktor yang boleh menyebabkan atlet menghadapi masalah kesihatan semasa menjalani latihan ketika cuaca yang panas melampau. Baiklah, sama juga panduan yang sama. Jelaskan, perlu bagi isi dan sebab, diikuti dengan kehendak soalan dan baca soalan sehingga habis, kemudian panduan markah. Baiklah, contoh jawapan yang menyebabkan pelajar selalu kehilangan markah ni. Kita pergi yang pertama. Aktiviti yang dilakukan terlampau lasak. Kemudian, kat bawah, uraian dia ataupun sebab dia untuk kata tugas jelaskan, atlet menghadapi masalah kesihatan kerana jenis aktiviti yang dipilih. Kemudian, ketika menjalani latihan semasa cuaca panas. Okey, kalau ikutkan, uraian yang ditulis ni sebenarnya adalah isi. Dia terbalik. Dia jadikan uraian dia ni isi, kemudian uraian ni sepatutnya, dia jadikan isi yang tepat sebagai uraian. Kemudian huraian yang sepatutnya jadi huraian dijadikan isi. So jadi terbaliklah maksudnya. So jadi pelajar kehilangan markah kat sini. Di mana? Walaupun betul jawapan dia, cuma dia letak terbalik je. Betul. Yang sepatutnya isi jadi huraian, yang huraian jadi isi, hilang dua markah. Jadi seterusnya, kita ada kedua jenis pakaian dikenakan ketika menjalani latihan. Dia tulis ni je, stop. Tak ada sebab sebagai sokongan. Jadi berapa markah kita nak bagi Hanif? Satu cikgu. Satu markah, betul Hanif. Jawapan betul untuk isi, tapi pelajar rugi markah lah. Di mana dia tak memberi sebab kepada fakta dan isi yang diberikan. Yang seterusnya kita ada suhu persekitaran. Fakta dan isi betul. Kemudian kalau Hanif tengok dia punya sebab yang sepatutnya diberikan. Atlet boleh mengalami dehidrasi disebabkan oleh suhu keliling. Disebabkan oleh suhu keliling. Jadi maksud yang sama. Dia rasa ni huraian sebab dia tulis dalam bentuk ayat dan ayat dia berbeza dengan isi dia. Jadi pelajar hanya mendapat satu markah sahaja. Yang seterusnya adalah faktor yang keempat ialah faktor kelembapan. Fakta ataupun isi. Betul. Kita boleh bagi markah. Tetapi huraian kelembapan dalam tubuh badan adalah penting. Dia tulis panjang berjena lah. Tetapi tiada sebab kepada fakta ataupun isi yang diberikan. So, jadi dia hanya mendapat satu markah sahaja ni. Sayang cikgu dengan markah-markah yang boleh hilang ni. Yang penting seperti cikgu katakan, kata tugas tu sangat penting untuk kita fahami supaya kita dapat memenuhi kehendak soalan ya. Sambil-sambil kita sedang berfikir mengenai bahagian B ni, kita akan berehat sebentar. Kejap lagi nanti kita akan sambung lagi Sains Sukan 3 di Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kita buat regangan sikit lagi ya. Sangat penting buat regangan ni tau, supaya badan kita elak daripada mendapat kecederaan ketika kita bersukan ya. Kembali bersama kami di Sukses STPM 2021 di Didik TV KPM. Hari ini kita sedang mengupas cara menjawab soalan untuk mata pelajaran Sains Sukan 3 dan bersama saya ialah Cikgu Zobhi. Dan sekarang cikgu akan berkongsi dengan kita mengenai tip umum Sains Sukan STPM. Bagaimana kita nak menjadi seorang pelajar yang cemerlang lagi? Baiklah, terima kasih Arif. Tadi kita dah cover kedua-dua bahagian, bahagian A dan juga bahagian B. Suka untuk cikgu ingatkan semula,
untuk pelajar-pelajar sentiasa mengikuti panduan yang telah diberikan. Kita ada meneliti, membaca rangsangan, meneliti kata tugas, membaca kehendak soalan, panduan markah, kemudian merangka jawapan. So, jadi pastikan pelajar-pelajar mengikuti panduan yang telah diberikan untuk mendapatkan jawapan yang baik dan supaya pelajar boleh mendapat markah semaksima yang mungkin. Untuk skor A tu yang penting tu, Hanif, eh? Betul, cikgu. Baiklah, antara komponen-komponen lain adalah pelajar-pelajar dikendaki juga untuk tidak lupa menulis unit-unit sekiranya diperlukan. Contohnya unit untuk kadar denyut nadi, unit untuk tekanan darah, semua dan sebagainya. Jawapan yang memerlukan unit ataupun melibatkan sebarang pengiraan perlu diletakkan unit. Beberapa kaedah lain juga boleh diterapkan untuk menjawab soalan STPM Sains Sukan sebenarnya, bergantung kepada keselesaan pelajar. Jadi ini adalah antara panduan yang cikgu boleh berikan kepada pelajar-pelajar dan antara panduan yang terbaiklah supaya pelajar-pelajar boleh mendapat keputusan yang cemerlang. Baiklah, untuk tips umum pelajar-pelajar, tips umum untuk menjawab Sains Sukan STPM, pastikan selepas membaca rangsangan, baca kehendak baca soalan sub A, B ataupun C, pelajar-pelajar boleh mengenal pasti subtopik bagi setiap soalan. Seperti yang saya bagi tahu Hanif tadi, dia baca soalan, dia boleh tahu okey ini subtopik berapa, subtopik apa. Yang kedua seterusnya adalah menulis nombor soalan bagi bahagian B. Yang ni peringatan juga untuk pelajar. Tapi tidak digalakkan pelajar yang menjawab tiga soalan Hanif, bila dia letak dia jawab ketiga-tiga soalan untuk bahagian B, susunan jawapan adalah penting. Katalah dia jawab ketiga-tiga soalan, dia susun soalan 5, 6 dengan 7, arahan dah diberikan dengan tepat, pelajar perlu menjawab dua soalan sahaja. So, jadi kebiasaannya hanya soalan 5 dan 6 sahaja akan ditanda. Soalan ke-7 memang tidak akan ditanda. Sebab itulah cikgu selalu ingatkan pelajar-pelajar jawab dua sahaja soalan. Baiklah, seterusnya adalah cikgu dah cover yang tadi, menyusun jawapan ikut urutan nombor. Dah cover juga, menjawab dua soalan saja pada bahagian B. Gunakan sekeping kertas untuk setiap soalan bagi bahagian B. Janganlah sambung soalan seterusnya pada kertas yang sama. Dan jawab semua soalan pada bahagian A. Jangan tinggalkan kosong. Okay, sedikit motivasi untuk pelajar-pelajar. Sentiasa bersedia lebih awal sebelum peperiksaan. Jangan gopoh nak jawab sampai tak dengar arahan pengawas. Bahagian yang perlu diceraikan, bahagian yang perlu dikoyakkan, nanti dia pergi hantar juga. Bahagian yang perlu dicerai, dia tak cerai, dia hantar sekali. Ataupun bertenang ketika membaca dan menjawab soalan, semak jawapan sekiranya ada masa. Susun skrip dengan betul dan kemas dan boleh berdoa mengikut percaya masing-masing. Baiklah, itu semua sangat penting ya, tips-tips dan juga motivasi daripada Cikgu Sobhi tu, dan insyaAllah saya berharap kita ambil semua nasihat Cikgu tu, kita akan menjadi seorang pelajar STPM yang cemerlang. Dengan itu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada guru kita hari ini, iaitu Cikgu Muhammad Sobhi Muhammad Kormain, penyelaras unit Sains Sukan College Tingkatan 6 Teling Jaya. Cikgu, terima kasih banyak-banyak Cikgu. Ya, kepada pelajar-pelajar, kawan-kawan saya di rumah, teruskan pembelajaran, cari lagi ilmu tu, dan penting lepas ni kan terus bersama kami di Sukses STPM 2021. Nama saya Hanif Sean. Terima kasih semua. Assalamualaikum dan nanti kita jumpa lagi.